Malaysia sebagai sebuah negara pesat membangun, menara pencakar langit, lebuh raya bertingkat dan lampu neon menjadi simbolik kemajuan negara. Akan tetapi, ada harga yang perlu dibayar. Bandar-bandar kita semakin sesak, panas dan tercemar. Laporan menunjukkan suhu di kawasan bandar meningkat hampir 2 darjah Celsius sejak 2 dekad lalu. Indeks pencemaran udara IPU juga kerak mencecah tahap tidak sihat. Ini bukan lagi isu persekitaran semata-mata. Kesihatan awam, psikologi sosial dan hak generasi mendatang bakal tercalar. Namun, ada jiwa-jiwa yang tidak didendang demi mengekalkan kesinambungan alami. Pelan Malaysia dan pihak berkuasa tempatan kini menerapkan pendekatan perancangan bandar sensitif alam sekitar PBSAE yang mengimbangkan keperluan pembangunan dengan fungsi ekologi dan kesejahteraan. Mereka bukan sekadar membina taman, mereka membina hak sosial, teras kesihatan awam dan identiti komuniti bandar. Okey, kita kena terima hakikat bahawa perancangan landscape walaupun hanya sifatnya bersifat setempat, tapi dia perlu ada satu uh, dasar garis panduan yang jelas bagi memberi um, satu hala tuju berkaitan dengan perancangan kawasan lapang dan juga kawasan landscape seluruh negara. Jadi ini menjadi satu peranan di peringkat uh, Jabatan Perbandaran dan Lesa, uh, Plan Malaysia untuk kita gubal dasar di peringkat negara uh, dan sehingga kini kita telah menggubal beberapa garis panduan di peringkat uh, Plan Malaysia sebagai contohnya garis panduan perancangan kawasan lapang dan juga garis panduan berkaitan dengan bandar rendah karbon yang memasukkan elemen berkaitan dengan kawasan rekreasi dalam proses pembangunan bandar. Bagi setiap skim pembangunan, perlu diperuntukkan 10% daripada uh, keluasan jumlah keluasan harus diperuntukkan kepada penyediaan kawasan lapang. Jadi, ini ini menjadi satu dasar yang jelas dan tetap uh, selain daripada Uh, peranan di peringkat pihak kuasa tempatan sendiri untuk menyediakan kawasan-kawasan lapang uh, di mana-mana mereka itulah. Kita ada dasar, kita ada garis panduan, kita ada komponen-komponen um, yang perlu dimasukkan dalam proses pembangunan kawasan lapang dan juga rekreasi. Kita ada data bank yang lengkap dan pada masa sama kita nak pastikan juga bahawa perancangan kawasan rekreasi dalam konteks negara kita selari dengan Uh, aspirasi agenda di peringkat global dan kita juga telah mengambil satu langkah menggubal rancangan tempatan dan kita tentukan di mana lokasi, apa keluasannya, apa jenis-jenis taman yang sesuai uh, dibangunkan sama ada yang mengikut apa ni kehendak masyarakat setempat yang berada di situ. Jadi di akhirnya bila kita telah memberi penekanan kepada aspek inclusivity, aspek berkaitan dengan um, laluan pejalan kaki, apa pokok yang sesuai, uh, pokok teduhan, mesti ada elemen connectivity, bersambungan dan dia, dia boleh digunakan dalam konteks. Uh, apa pening dipanggil um, reka bentuk sejagat, kerusi roda pun boleh guna, ibu yang bawa anak uh, menggunakan stroller pun boleh guna dan dia sangat um, panggil mesra kepada golongan OKU itulah hasrat dasar perancangan kawasan radikasi supaya dapat dimaukan secara inklusif dan juga mesra kepada semua lapisan pengguna Okey, kalau dalam konteks um, model lah, ataupun rujukan kepada PBT yang lain pada tahun 2024 kita banyak penyertaan dalam anugerah perancangan kawasan oleh Kassim Madani. Terdapat dua contoh taman. Satunya Taman uh, Serindit di bawah Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah (MBMB) dan juga Taman Tasik Maran, Pahang. Yang kita rasa boleh dijadikan sebagai satu contoh dan rujukan dalam mereka menampilkan uh, reka bentuk yang menekankan kepada aspek uh, sejagat tadi. kalau ikut ranknya, di peringkat ASEAN, kita berada dalam negara, bandar yang tahap obesitinya antara yang tertinggi. Ha, kan? Jadi takkan kita nak biarkan sebegitu rupa. Dan kita harus menjadikan dengan adanya pembangunan secara fizikal Taman Tanah Awam dan Negeri kita menggalakkan atau panggil gaya hidup sihat melalui aktiviti-aktiviti Negeri bukan sahaja berlaku di taman, tapi di kawasan-kawasan kediaman kita. di setiap sudut kota, kita sedang menulis kisah baru. Kisah ruang hijau yang bukan sekadar taman tetapi nadi yang menyatukan tanpa batas. Dasar pelan Malaysia ini bukan hanya pelan di atas kertas. Ia adalah janji bahawa setiap langkah, setiap nafas akan disambut teduh pepohon dan juga kebersamaan. Dalam kerangka madani, kita membina bukan sekadar bandar tetapi sebagai warisan di mana alam dan insan kekal terpelihara inilah kota yang kita idamkan agar menjadi realiti yang hakiki Melaka negeri bersejarah yang tidak pernah lekang di mamah zaman. Namun di tengah hirup pikuk kota bersejarah ini, tersimpan sebuah ruang yang menjadi nadi hijau bagi penduduk setempat. Itulah Taman Bandaraya Bukit Serindit di bawah selian Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah. Pihak MBMB sebagai pihak berkuasa tempatan, dia memainkan peranan cukup penting sebagai pemacu untuk pembangunan bandar yang cukup mampan dan juga inklusif. Antara uh, fokus utama kami adalah untuk mewujudkan sebuah uh, taman landscape hijau yang berkualiti, yang mana dia menyumbangkan keseimbangan ekologi bandar, kesihatan awam uh, dan juga kesejahteraan sosial. Uh, yang ini selari dengan matlamat kita sebagai sebuah pembangunan mampan. MB&B -MB mengintegrasikan antaranya elemen-elemen yang berbentuk teknologi, yang berbentuk inovasi, dan juga penglibatan komiti dalam setiap inisiatif pembangunan ya untuk untuk menjadikan Melaka sebuah bandar yang cukup mesra rakyat dan juga mesra alam. Kami mahukan taman awam ini menjadi sebuah ruang interaksi sosial dan juga sebagai sebuah tempat rekreasi dan juga pendidikan dan pemulihan yang mana ia boleh menyatukan rakyat tanpa mengira latar belakang Setiap pembangunannya ataupun pembangunan yang kita naik taraf di taman di bawah selian MBMB kini mengambil kira elemen reka bentuk sejagat iaitu agar semua masyarakat termasuk warga emas, kanak-kanak dan juga individu kelainan upaya seperti golongan autism dan juga sebagainya dapat mengakses serta menikmati fasiliti dengan selesa dan menempatkan kemudahan seperti orang biasa tanpa sebarang permasalahan bagaimana bagaimana MBMB untuk nak menjadikan dia lebih efisien kita pastikan semua kawasan-kawasan kita ini bersedia untuk menerima semua pengunjung yang datang kalau kita dapat lihat contoh padang permainan ini padang permainan ini merupakan yang mudah diakses oleh golongan autisme yang mana pembangunan taman permainan yang ada di depan kita ini memang dia mesra kepada autisme yang mana kita mengikut piharian untuk anak-anak uh, autism. sebenarnya. Tapi kita masih kena teruskan lagi. Bukan semua orang yang tahu berkenaan autisme ni. Jadi bila kita adakan taman ni yang inklusif ni untuk semua dan boleh digunakan oleh anak-anak OKU, especially golongan OKU especially autisme. Jadi orang ramai akan lebih tahu. So bila lalu dia nampak, oh apa tu? Lagi bagus kalau kita ada fasiliti yang melabelkan autisme friendly. itu lebih akan menambahkan lagi kesedaran di kalangan masyarakat. Anak-anak autism ni, ibu bapa ataupun guru, penjaga, dia kena cari satu tempat yang sesuai lah untuk bawa anak-anak ni riadah dan tempat uh, yang sesuai seperti yang di yang ada ni uh, taman madari Bukit Serindik ni sangat uh, sesuai lah untuk bawa anak-anak beriadah dengan fasiliti yang disediakan tu. Jadi memang menjadi satu keperluan uh, riadah, kita panggil uh, terapi. Uh, terapi untuk anak-anak OKU especially autism. Bagi kemudahan yang disediakan di taman ini antara kemudahan utama yang disediakan adalah seperti stadium eh. stadium ni ada sering bola, sering hoki selain itu juga kita sediakan juga lita push bike aa, dewan bola keranjang aa, itu dataran eh, bagi aktiviti, -aktiviti zumba dan juga senarobik kita sediakan juga trek pejalan kaki dan juga trek berbasikal dan pada yang sama juga kita menyediakan juga RV Park Selain itu juga kita sediakan drive-thru recycling center bahawa uh, pusat kita semula ini uh, seperti yang ada di taman Bukit Serindik ini perlu dijadikan contoh di taman-taman lain juga di seluruh Malaysia. Hari ini hantar minyak terpakai, plastik dan juga botol. Saya selalu juga, tapi kali ini kali keempat lah uh, drop kat sini. Saya memang mencari tempat-tempat macam ni sebab uh, dia membantu uh, kita punya alam juga. Aa, dan juga kawasan-kawasan macam persekitaran ni boleh membantu kita punya pengudaraan. Aa, kita selamatkan bumi lah melalui dengan kita semula lah. Pada pandangan saya, fasilitis yang ada di sini sangat-sangat memuaskan dan sangat-sangat baik. Mesra untuk pengguna, tak, tak kira usia daripada sekolah rendah. Kalau kita tengok pasukan saya daripada sekolah rendah dan juga ada di sekolah menengah. Malah saya juga sendiri sering kali bermain di sini bersama rakan-rakan. Tak kira waktu, pada waktu pagi, petang maupun malam kita boleh masuk ke kemari untuk bermain hoki. Saya rasa fasiliti di sini sangat baik. Disediakan semua kemudahan yang kita nak lah. Kami telah diberi peluang untuk menggunakan Dewan Bola Keranjang di pengelolaan Majlis Bandaraya Melaka bersejarah di Taman Bukit Serindit ini. Antara kelebihan yang mereka dapat berikan kepada kami ialah penghawa dingin. Jadi ramai murid-murid, guru, hakim dan pengunjung-pengunjung selesa untuk berada di dalam kawasan gelanggang ini. Kita semua tahu prinsip Malaysia Madani ini ia menekankan nilai-nilai antaranya keadilan, esan, hormat, daya cipta, kesejahteraan dan juga keyakinan diterapkan dalam pendekatan MBMB ini. Contohnya prinsip keadilan dan juga esan kita realisasikan melalui pembangunan di taman ini yang tidak mendiskriminasikan mana-mana pihak. Daya cipta pula diterjemahkan melalui penggunaan teknologi hijau dan juga penyelesaian melalui sistem pintar seperti yang ada di sekitar kawasan taman ini terdapat environment sensor sistem 15 antaranya untuk kita nak memantau kualiti alam sekitar melalui kiraan karbon serta 14 perimeter lain yang digunakan untuk membantu proses untuk kita membuat keputusan yang keduanya di kawasan taman ini juga terdapat ada smart bench yang menyediakan wifi dan juga tempat pengecasan sistem elektronik dan yang ketiga dekat kawasan ini juga terdapat solar panel yang dipasang untuk menukar tenaga kerja solar kepada tenaga elektrik bagi tujuan pencahayaan dekat taman taman ini. Kawasan pencahayaan jarak jauh yang kita pasang untuk melalui sistem yang dibangunkan bagi kawalan lampu ya yang lebih efisien dan juga cekap. Bila ada gaya hidup sihat, ada berlakunya aktiviti rekreasi yang aktif di kalangan penduduk ia akan menyumbangkan atau panggil kepada kesihatan yang lebih baik dan dia akhirnya mungkin juga boleh menurunkan kos kepada um, aktiviti berkaitan dengan kesihatan. Taman Bandaraya Bukit Serindit bernafas seperti teduhan jiwa menjadi wadah inspirasi. Langkah tua dan muda bergerak seiringan tanpa dinding, tanpa sempadan. Di bawah rimbunan pepohon, suara kanak-kanak, tawa keluarga dan bisi angin berpadu menjadikan taman ini pelabuhan hati tempat kota belajar menjadi insani. Dalam gagasan Malaysia Madani, keadilan sosial, kelestarian dan keterangkuman bukan sekadar slogan Taman bandar yang hijau dan inklusif menjadi simbol perubahan bukan hanya untuk hari ini tetapi untuk generasi akan datang yang berhak hidup dalam kota yang seimbang di antara alam dan manusia. Okey, pembangunan kawasan lapangan rekasi juga berdepan dengan beberapa cabaran dan isu. Lah. Antara yang pokoknya adalah berkaitan dengan sumber kewangan yang agak terhad kepada pihak kawasan tempatan untuk um, membangunkan kawasan lapang kerana dia juga melibatkan kos tinggi. Tapi ada perutukan sebenarnya daripada Jabatan Nasib Negara untuk um, pihak kawasan tempatan di seluruh negara uh, memohon untuk membangunkan kawasan lapang. Pada masa yang sama, kita harus pastikan bahawa kurangnya orang panggil elemen vandalism, merosakkan harta awam termasuk pokok-pokok, berapa komponen pembangunan yang berada dalam kawasan rekreasi ataupun taman-taman itu sepatutnya harus digunakan secara yang terbaik secara yang berhemah oleh pengguna-pengguna taman-taman awam dan kemungkinan akan datang dia dapat mengurangkan kos atau bebanan penyelenggaraan oleh pihak kuasa tempatan Dan pastinya bila setiap kali pembangunannya mesti ada satu cabaran Jadi antara cabaran utama yang kita kena pasti adalah untuk nak memastikan taman ini sentiasa kekal Relevan dan juga memenuhi aspek keperluan masyarakat tempat Iaitu seiring dengan perubahan era globalisasi yang semakin mencabar Di samping itu perubahan cuaca iklim juga dia memberi kesan terhadap aktiviti masyarakat, kesesuaian elemen landscape dan juga struktur kemudahan fizikal. Kita harus menerima hakikat bahawa negara kita juga terdedah kepada um, isu berkaitan dengan um, pemanasan global dan juga perubahan iklim. Kita ada pelbagai langkah dalam konteks dipanggil langkah adaptasi kepada perubahan iklim. Dan Sekarang ini termasuk dalam konteks Plan Malaysia, kita memberi perhatian kepada langkah-langkah yang bersifat perancangan bandar. Malahan uh, ada hasratnya untuk menanam lebih daripada sejuta pokok. Itu yang disasarkan oleh Jabatan Perhutanan Negara. Kita yakin bahawa dengan langkah bersifat um, mitigation ini, um, kita dapat uh, meringankan kesan yang berlaku daripada climate change ataupun perubahan iklim yang berlaku di seluruh dunia, mana-mana ya, di dunia. Bagi elemen landscape, kita membuat pemilihan tumbuhan eh, di mana kita laksanakan secara teliti dan menekankan spesies-spesies tempatan saja yang mana digunakan dan spesies, -spesies berkenaan adalah spesies-spesies yang tahan lasak, mudah untuk disenggara serta menyumbang kepada kesimbangan ekosistem bandar. MBMB sentiasa mengutamakan pendekatan people first ya, atau community centric dengan kita melibatkan komuniti setempat melalui sesi libat urus, sesi selidik awam dan juga bengkel reka bentuk untuk bersama. Kami percaya bahawa taman yang dibangunkan bersama dengan komuniti ini akan lebih dihargai, dijaga dan dibangunkan secara listari. Sebagai contoh, beberapa penambahbaikan di Taman Bandaraya Bukit Seri ini dibuat hasil daripada cadangan langsung daripada komuniti warga emas dan juga NGO ataupun OKU yang berada di sekitar kawasan ini. dan pastinya untuk nak mengekalkan uh, sebuah bandar uh, sebuah taman eksklusif ini uh, kami mengamalkan sistem penyelenggaraan yang berbentuk berjadual secara digital yeah? untuk kita menggunakan data pemantauan untuk kita nak menilai keadaan taman ini secara berkala tindakan perlu diambil dengan kadar yang segera uh, pasukan teknikal kami dan juga landscape MB uh, sentiasa diberi latihan uh, bagi untuk kita mengekalkan standard keselamatan kebersihan dan juga accessibility di kawasan ini Taman Bandaraya Bukit Serindik ni dia mempunyai lokasi yang strategik yang mana dia menghubungkan jalan-jalan utama yang juga dia mudah diakses oleh pelbagai lapisan masyarakat dan juga sebagai sebuah taman bandaraya kalau kita tengok sambutan masyarakat di sekitar kawasan ini kalau di pagi hari dan juga di petang hari saya jangkakan menjangkau melebihi daripada 4,000 orang yang berada di sekitar ini untuk menikmati kawasan ini untuk menjalankan aktiviti-aktiviti rekreasi. Dengan telah adanya dasar yang cukup baik, pelaksanaan pembangunannya yang sistematik dan menyeluruh, penyelenggaraan taman kesinya yang baik oleh pihak-pihak berkuasa -pihak yang berkaitan, tidak ada vandalisme gangguan oleh pengguna-pengguna um, uh, di peringkat apa ni taman-taman, saya percaya dan yakin bahawa oh, panggil hasrat dalam konteks negara kita nak mencapai bandar yang mampan, bandar yang lestari akan tercapai juga. Bersama-sama kita jadikan taman ini ruang untuk hidup, untuk kesihatan, pembelajaran dan kesihatan bersama. Saya menyeru agar semua pihak dapat memberikan sokongan dan juga kerjasama untuk kita sama-sama menjaga taman awam ini sebaik yang mungkin. Gunakan, hargai dan perihalilah ia dengan penuh tanggungjawab. Taman ini bukan hanya untuk kita pada hari ini, tetapi warisan untuk generasi yang akan datang. Marilah kita sama-sama menyumbang kepada pembangunan bandar yang lebih harmoni, lestari dan juga berjiwa rakyat. Taman yang indah dan bersih, masyarakat dan komuniti yang sejahtera dan mampan dan di akhirnya negara yang aman dan juga makmur. lah kisah landscape bandar Malaysia dari urbanisasi yang rakus kepada taman yang mendamaikan dari keterasingan kepada kebersamaan. Bandar tanpa hijau, bandar tanpa jiwa.